lagi guys di memukat ikan. Mana tahu ada harapan malam nih. Apa-apa yang ada, hombura, balanak. Semoga ada manisnya. Ini kayak punya teka. Oh, gasa tu tudang siti. Menyasal aku tanah bitku si si zul. Tongi ro lemah tu di. Oh, gasa mah. Dio. Oh, gasa ko tit ku bet lo kawe. Halo. Oh. Songra gang rumah tu. Saro